Raja Muda Perlis Tuanku Syed Fazuddin Putra Jamalul Lai menyeru semua pihak agar dapat memastikan sebarang ketidakseimbangan dihapuskan dalam mendapatkan akses serta peluang yang sama terhadap perkhidmatan kesihatan. Matlamat ini bertepatan dengan sambutan Hari Kesihatan Sedunia 2021 yang bertemakan Building a Fairer, Healthier World. Selain perkhidmatan kesihatan, perkhidmatan utama lain seperti pendidikan, bekalan air bersih dan bekalan elektrik juga menunjukkan yang semua rakyat diberi peluang sama rata untuk akses kepada kemudahan ini. Demikian titah baginda pada sambutan Hari Kesihatan Sedunia peringkat Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis MAIPS di Masjid Tuanku Syed Putra Jamalul Lai MTSPJ Kangar. Hari Kesihatan Sedunia disambut pada 7 April setiap tahun, di mana sambutan yang diadakan mempunyai tema berbeza bagi meningkatkan kesedaran masyarakat mengenai isu-isu semasa kesihatan global. Di majlis yang sama, baginda turut menyampaikan bantuan agihan zakat MAIPS dan juga pek makanan kepada 30 orang asnaf dan turut menyaksikan penyerahan 1,000 pek makanan untuk berbuka puasa sumbangan Pertubuhan Kebajikan Muhammad Chan. Limpahan